seorang wanita parah apabila kereta jenis Proton Saga BLM dinaikinya terbakar selepas merempuh sebuah lori dalam kejadian berhampiran Plaza Tol Lebuh Raya Maju Expressway, MEX, di sini, pada Ahad. Penolong Pengarah Bahagian Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Selangor, Hafisham Mohamad Noor berkata, pihaknya menerima panggilan berkaitan kejadian pada jam 3.46 pagi. Menurutnya, sepasukan anggota bomba daripada Balai Bomba dan Penyelamat Cyberjaya dikejarkan ke lokasi kejadian dan tiba pada jam 4.12 pagi. Sebuah Proton Saga BLM dipandu seorang lelaki bersama wanita terbabit dipercayai melanggar bahagian belakang sebuah lori satu tan. Pelanggaran itu mengakibatkan kereta tersebut terbabas dan terbakar, bagaimanapun kedua mangsa berjaya keluar daripada kenderaan yang terbakar, katanya dalam kenyataan pada Jumaat. Katanya, kebakaran kemudian berjaya dikawal serta dipadamkan. Terdapat tiga mangsa terlibat iaitu penumpang Proton Saga BLM tersebut iaitu seorang wanita berumur 20-an, pemandu Saga BLM, seorang lelaki berumur 20-an dan pemandu lori berumur 40-an. Bagaimanapun, hanya penumpang Saga BLM tersebut cedera parah manakala dua lagi mangsa tidak mengalami sebarang kecederaan, katanya. Menurutnya, mangsa yang cedera dikejarkan ke Hospital Putrajaya untuk rawatan lanjut.